بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر ربي تمن بخير وبعد إن سيا موليا كان نجي الفضيل أستاذ زهير عبد الله مدير مع تحفيز الإمام الشافعي برا جرو ماتيس برا بلاجار إبو أيه Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Namanya kita mengucapkan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Buat sama-sama berkumpul Pada petang ini untuk Meneruskan bacaan kitab At-Tibyan Fi Adabi Hamalatil Quran Dan kita telah sampai kepada Al-Babu Sani Fi Tarjihil Qiraati Wal Qari' Ala Ghairihima Jadi yani bab melebihkan qiraah yakni membaca al-Quran dan juga al-qari pembaca al-Quran ala ghairihi pembaca di sini dengan makna al-hafiz menghafal al-Quranul Karim dibandingkan dengan selain daripada zikir ataupun uh, bacaan selain daripada al-Quran dan uh, kedudukan selain daripada hafiz Sabata so, qala al musannifu rahimahullahu taala ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين امين ثبت عن ابن مسعود الانصاري البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثبت عن سيدنا عبد الله بن مسعود الانصاري البدري رضي الله تعالى عنه من النبي صلى الله عليه واله وسلم سبدا بجن رسول يا ام القوم aqra'uhum li kitabillahi ta'ala ya ummul qawma menjadi imam bagi kaum aqra'uhum li kitabillahi ta'ala yakni yang paling baik bacaannya aqra maksudnya di sini yang paling uh, pandai pada bacaannya di kitabillahi ta'ala ataupun pada fiq ataupun kefahamannya terhadap kitab Allah subhanahu wa ta'ala rawahu muslim uh, kata syekh sayyidi syekh Muhammad al-Hajjar rahimahullahu ta'ala ketika mensyarahkan hadis ini jadi munasabah bagi kita untuk kita mengetahui tentang maratib manusia bagi menjadi imam dan siapa yang paling berhak untuk menjadi imam fa'ahakun nasibil imamah yang paling berhak untuk menjadi imam bagi solat Al-wali walau fasiqan. iaitu yani, pemerintah walaupun dia hanya fasik. Ini yang pertama. Jadi, didahulukan yang paling tinggi kedudukan. Ya, Yuqaddamul al a'la fal a'la. Atau yuqaddimul al a'la fal a'la. Liqabari la yu'amman. La yu'ammanna al-rajulu al-rajula fi sultan. Fi Ini yani, seorang tidak menjadi imam. Ya, kepada seorang yang lain di dalam pemerintahan orang tersebut. Maknanya kalau ada sultan, kalau ada pemerintah yang hadir dan siapa yang paling berhak menjadi imam ketika hadirnya pemerintah, sepatutnya pemerintah tersebut yang menjadi imam walau fasiqan. Walaupun pemerintah tadi seorang yang fasik. Martabat yang kedua, wal imamur ratib ahaqqu min ghairil wali. Ha, jadi imam muratib maksudnya imam yang telah dilantik oleh pihak kerajaan menjadi imam di tempat tersebut maka dia lebih berhak daripada orang yang lain selain daripada wali. Maksudnya, sebenarnya wali maksudnya sebelum daripada pemerintah tersebut. Jadi kalau pemerintah ada dan imam ratib ada maka didahulukan al wali pemerintah. Tamam? Wa in iqtasa al ghairu binahwi fiqhin wa wara'in. Walaupun ada orang yang lebih wara' daripada imam ratib Walaupun ada yang lebih faqih daripada imam ratib Tapi kerana dia imam ratib Maka dia lebih didahulukan berhak untuk menjadi imam Yang ketiga summal afqah nah, Selepas imam ratib barulah yang paling faqih Yang dimaksudkan faqih di sini bukan bermakna dia mustahid mutlak Dengan makna istilah bagi faqih Tapi dimaksudkan dengan afqah di sini yang paling faqih Bi ahkamis salah Dengan hukum hakam salah Ya, nah, idil hajatu ilal fiqhi aham Kerana diperlukan kepada kefahaman fik pada ketika tersebut lebih penting. Tamam? Ya, nah, itu turutannya. Al-wali pemerintah, imamur ratib, kemudian afqah yang paling faqih, yang ini faqih dalam solat. Kalau dia faqih dalam bab solat saja pun dia didahulukan. Sumal aqra, kemudian yang keempat aqra, ail ahfaz. Yang ini yang paling paling kuat hafalannya ataupun dengan makna al asahul qiraah yang paling betul pada bacaannya. Yang kelima al awra yang paling wara'. Apa makna wara'? Tarku syubhat. Nah, yakni meninggalkan perkara syubhat. Fa in taraka ma zada 'anil hajati minal halal kana zahidan. Kalau dia meninggalkan nah berlebihan pada yang diperlukan daripada yang halal maka dipanggil zahid. Nah, wa min samma yuqaddimul azhad 'alal awraq. Ha, jadi kalau kata bertemu di antara yang zuhud dengan yang warak, mana didahulukan untuk jadi imam? Didahulukan zuhud daripada yang warak. Nah, di sini disebut dengan warak saya sudah mencukupi maknanya kalau ada yang zuhud lebih didahului daripada warak. Karena makna zuhud lebih mendalam daripada makna warak. Warak maksudnya meninggalkan syubhat. Kalau zuhud meninggalkan mazada anil hajati minal halal. Maksudnya dia tidak mengambil yang berlebihan daripada yang diperlukannya daripada yang halal. Maksudnya syubhat lebih aula dia tinggalkan. Tamam? Nah tu zuhud lebih tinggi kedudukan daripada warak Kemudian yang ke-6 tu 2 3 4 lima. yang ke enam kedudukannya al-asbaqu hijratan. Nah. Sama ada dia ataupun ahadu abaihi yang paling cepat yang paling awal ataupun yang paling awal berhijrah sama ada dia sendiri yang awal berhijrah ataupun keturunannya datuk-datuknya dulu adalah orang yang pertama berhijrah contohnya dia keturunan Sayyidina Abu Bakar dia keturunan Sayyidina Umar dia keturunan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ha, nah, maka mereka lebih didahulukan kenapa kerana datuknya adalah minal minas sabiqin al-awwali ya, kemudian yang ketujuh dekat ketujuh sumaman sabaq Islam. Ya, yang paling awal masuk Islam. Yang ke yang keenam. Contoh di kampung tu ada orang muda dan ada orang tua. Si muda lebih masuk Islam awal daripada si tua. Maka si muda tadi lebih utama menjadi imam dibandingkan dengan si tua walaupun uh, si tua tadi mungkin orang panggil apa? Uh, masuk lewat sikit daripada yang muda tersebut. Jadi dilihat pada man Islam. Yang ke tadi berapa? 1 2 3 4 5 6 7 yang ke-8. Yang ke-8 an-nasib. Maksudnya yang punya keturunan yang baik. Ya. Hmm. Kalau dia ahli keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka didahulukan dia. Ini kalau tidak ada yang peringkat pertama tadi Maksudnya kalau tidak ada wali imam ratib. Kalau tidak ada imam ratib maka dilatih faqih. Na'afqah. Yang kalau tidak ada yang faqih Maka yang paling akra Akra maksud bukan akra Kalau ain akra Maksudnya kepala rambut tak ada Botak orang ini Ini akra Akra dengan hamzah Maknanya uh, Paling qari Paling menghafal Al-Quran Ataupun asahul As qira'ah Yang paling betul bacaannya Paling betul tajwidnya Jadi, Sebab tu antara yang betul tajwidnya Yang faqih dengan yang faqih Mana didahulukan Nah dahulukan faqih daripada hafiz hafizul Quran dahulu kan faqih dulu daripada hafizul Quran kenapa karena uh, mengetahui tentang hukum hakam fiqh ketika solat dan tahu halal apa ni batal dan sah solat tersebut lebih aula pada ketika tersebut daripada daripada hafiz hafiz itu yang peringkat yang seterusnya kemudian al-awraq ya, ha? orang yang warak kemudian siapa yang dahulu dalam hijrah kemudian Siapa yang paling dahulu masuk Islam Kemudian Al-Nasib Iaitu orang yang keturunannya mulia Kemudian setelah itu Hasunat Zikri Maksudnya orang puji dia Nabi yakuna thana'un nasibil jamil alaihi aksar Li'annahu ahyab walqulub ilaihi amyal Kerana dia orang yang dipuji oleh masyarakat di tempat tersebut So orang puji dia Orang suka dengan dia Maka yang disukai ni Lebih dahulu, lebih dahulu Dia utamakan untuk menjadi imam Setelah tu Kalau tidak ada yang dipuji ni Nazifus saw ha, Yang baju dah nampak bersih Elok Sama Kalau tidak ada yang tu Naziful badan Orang yang paling bersih badannya Kemudian Sumahasanus saw Orang yang sedap suaranya ha, Suara yang sedap ni dah jatuh peringkat yang ke-10 dah. Nah, ha? Ha, ataupun ke sebelah kemudian kalau tidak ada suara yang sedap hasanus surah orang yang handsome nah, nak itu imam paling handsome sekali dah tak ada dah semua tadi ni nah maka ambil yang paling handsome dan yang terakhir apa dia wal adlu yang adil dan ini lebih aula daripada imam yang fasik tapi kalau kita bertemu yang adil tapi dia orang biasa dengan imam ataupun wali yang fasik didahulukan wali yang fasik. Nampak? Ha ni aulanya dibahagikan, diletakkan dengan kedudukan tersebut. Nampak? Hmm. Jadi kalau ada orang kata kalau imam fasik kita kena apa ni kalau tu imam batal sembahyang kita kena keluar piduk depan so ganti dengan dia. Ha, dia kata macam tu juga pemerintahan kalau nampak orang tak betul pegang Maka kita kena cepat-cepatlah bagi kuih pi tepi lah. Tak boleh duduk pegang. Tak salah juga pada kedudukan tu. Kalau kita nak guna dengan secara umum, tak kena. Tak kena kerana apa? Kerana di antara maratib imam, wali kalau fasik pun, dia lebih layak jadi imam dibandingkan dengan imam muratib. Dan tu peringkat paling satu, nombor satu. Paling tinggi sekali. Al-wali walau kana fasikhan. Nama? Ha? Jadi sebab tu kita kalau nak bahas masalah fiqh tentang pemerintahan dengan solat, tak boleh ambil satu tinggal yang satu yang lain. Hmm? Dan senang, senang kita nak kata uh, Kalau imam batai Kita pun kena pergi duduk tepi Suruh so dia keluar dia kata. Uh, jadi kalau macam tu juga Dia pemerintahan Guna dengan pilihan raya dan sebagainya Tak kena Tak kena dengan perbahasan tersebut Mengikut dengan perbahasan fik yang sepatutnya Kena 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 adil Kalau betul nak bincang Baik sekarang macam mana pula masalah Imam fasik Wali yang fasik Lebih didahulukan daripada apa ni imamul ar-ratib lebih dahulu pada faqih lebih dahulu daripada Ahfaz. Lebih dahulu daripada Awra. Lebih dahulu daripada Hasanus Saud, Hasanus Surah. Lebih dahulu daripada Adil sekalipun kalau rakyat tu Adil. Ha, macam mana? Dia kena arti. Ha? Fik membawa kita kepada kefahaman. Bukan bawa kepada kita muyul. Bukan bawa kepada kita ni nak apa ni tuju kepada satu kelompok yang kita berkenan maka kita akan gunakan mana-mana yang kena dengan diri kita. Nah tinggal hak lain yang kita rasa tak perlu kita baca kepada masyarakat awam kita tak baca dan kerana untuk nak menangkan kita punya pandangan tamam itu perbahasan yang disebutkan oleh Al-Imam uh, Ba'ashin dalam kitabnya Bushra Al-Karim seperti yang dinukilkan oleh Al-Imam Al-Syeikh Muhammad Hajar Rahimahullahu Ta'ala Wa'an bin Abbasin radhiyallahu anhumakal Balik semula kepada kita dan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kata beliau kana al-qurra'u ashab majlis Umar radhiyallahu anhu wa musyawaratihi kuhulan wa shababa rawahu al-bukhari fi sahihi kana al-qurra'u ashab majlis Umar adalah qurra nah yaitu para ashab majlis perbincangan ataupun dipanggil ahli majlis mesyuarat ahli syura bersama dengan Sayyidina Umar adalah kuhulan wa syababa. Kuhul maknanya orang-orang yang telah dewasa dan para syabab, para pemuda. Rawahul Bukhariyu fi sahihi. Biar apa dimaksudkan dengan qurra ashabah majlisi Umar? Ha? Disebutkan oleh Sidi Syekh Muhammad Hajar rahimahullahu ta'ala dimaksudkan dengan lafaz qurra dalam hadis ini adalah berbeza mengikut kepada zaman. زمان برى الصحابه دانسترسنيا ستره زمان الصحابه تابعين تابع تابعين يغلب هذا الاطلاق على العلماء الذين جمعوا بين العلم والقراءه وليتنا لنزوى سيدنا مولانا الشيخ شيخنا الرهيل العالم العلامه احمد علي طهريان رحمه الله تعالى سال سؤال ان علماء بصار الازهر الشريف اليوم من كان bahawa qurra pada zaman nabi atau zaman para sahabat dimaksudkan dengan qurra adalah ulama. Tamam? Jadi dimaksudkan sini adalah ulama yang mengumpulkan di antara ilmu dengan qiraah, maknanya ilmu dengan hifz, hifzul Quran. Wala yatasawwaru fi zamanihim qari yajhalu al-ahkama. Jadi tidak tasawur, tak tergambar qari pada zaman sahabat jahil hukum hakam. Nah, berbeza dengan zaman kita sekarang yang terbalik yang qurra diitlakkan kepada hufazil quran atau hafazati kitabillah walaupun sebahagian mereka tidaklah diiktibar dengan ilmu nah jadi kalau kata tak disebut sebagai alim sekalipun maka uh, dia hanya qari penghafal Quran, pembaca tilawah dan sebagainya tanpa dia mengerti tentang hukum hakam yang mendalam seperti faqih. Jadi itu itlaq pada zaman sekarang begitu. Maka tak boleh diletakkan lagi dengan makna tersebut dalam hadis ni. Tadi kita katakan qurra ashab majlis Umar radhiyallahu anhu wa musyawaratihi kuhulan wa syababa. Dengan makna uh, Sayyidina Umar memilih ahli mesyuaratnya adalah di kalangan hufazil Quran, penghafal Quran di kalangan pemuda-pemuda. Jadi ambil budak-budak kecil -budak, daripada tahfiz mana duduk sekali dalam ahli majlis syura. Dah bukan tu makna dia. Qurra di sini dengan makna alim hafiz. Nah, وسيأتي في الباب بعد هذا أحاديث تدقل في هذا الباب ستأتي حديث حديث يدخل في هذا الباب, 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 الباب. واعلم أن المذهب الصحيح المختار الذي عليه من يعتمد من العلماء أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح والتحليل وغيرهما من الأذكار وقد تظاهرت الادله على ذلك والله اعلم. الامام النووي رحمه الله تعالى كتحويلها أوليهم وهي قمبتشا وهي براموريد. اعلم انت ايها المريد ايها السالك ايها القارئ. نعم. إليه هو بهو مذهب الصحيح ان المذهب الصحيح المختار الذي عليه من يعتمد من العلماء مسؤولية مذهب yang صحيح له تربيلي عليه قراءة القرآن أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح Na? قراءة القرآن أفضل من التسبيح والتحليل وغيرهما من الأذكار yani أن ترى التسبيح تحليل لأن ويريد يعني زكر زكر يعني قراءة القرآن من الذي أفضل؟ مذهب الصحيح المختار الذي يعتمد عليه العلماء قراءة القرآن أفضل من التسبيح أفضل من التحليل أفضل من التكبير وكذا إلى آخره نعم، nah, dan dalil-dalilnya banyak disebutkan oleh para ulama. Cuma disebutkan oleh Sayyid Syekh uh, Al-Imam Jurdani radhiyallahu taala anhu dalam Fathul Alam kata beliau um, wal ishghal biha afdalu min al ishtighal Awak al-ishtighal biha afdalu min al-ishtighal bi dhikrin lam yaqass bi mahal. Jadi uh, didahulukan bacaan Al Quran dibandingkan dengan zikir yang lain kalau zikir tersebut tidak dikhususkan dengan tempat yang tertentu ataupun dengan waktu yang tertentu. Nah. Tapi kalau kata di tempat tersebut yang tertentu tadi zikir tersebut lebih aula, maka ishtighal bihi afdal. Menyebutkan diri dengan zikir pada ketika itu lebih afdal. Contoh, berselawat kepada sayyidina nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dituntut pada malam jumaat dan menyebutkan dengan selawat kepada baginda nabi pada malam jumaat lebih afdal daripada membaca al-quran Karena apa kerana dia berkait dengan zaman kata sayyidi al-imam abdul hamid qudus rahimahullahu taala dalam kitabnya zaqair qudusiyah fi ziyarati qairil bariyah disebutkan perjalanan daripada kita nak pergi ke Madinah Al Munawwarah bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lebih afdal dalam perjalanan tadi membanyakkan selawat dibandingkan dengan qiraatul Quran. Kenapa? Karena dia berkait dengan al mahal Sekarang tempat kita nak pergi di mana? Di Madinah Al Munawwarah. Maka membanyakkan selawat ketika itu kerana nak berhampiran dengan Nabi itu lebih afdal ketika itu daripada qiraatul Quran, hatta daripada qiraatul Quran. Tamam? Ha. Karena uh, biqra dalam tatlub lailatul jumaah. Karena dituntut pada malam Jumaat pada ketika itu membanyakkan selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamam? Jadi diketahui di sini bahawa al-ishtighal biha hina idin afdalu min al-ishtighal bi zikrin akhar ghair al-qira'ati bil aula. Walau ta'arada qassan katakbir wa salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam lailata 'id Hiya laylatu jumu'ah Ru'iyal aqallu wuku'an Tamam? Baik, kalau berlaku Pertembungan pula di antara dua yang khus, yang khusus Contoh takbir dengan salawat pada malam Jumaat Kebetulan Takbir hari raya Hari raya jatuh pada malam Jumaat Mana yang lebih kita nak dahulukan Nak takbir raya ke Nak salawat kepada Nabi SAW Kebetulan hari itu nak jatuh malam tu malam raya dan pada malam Jumaat burak maka kata al-Imam uh, al-Jurdani radhiyallahu anhu al aqall wuqu'an didahulukan atau diraikan yang paling kurang berlaku iaitu hari raya hari raya jangan jarang hari raya bukan setiap hari sekali dalam setahun raya Aidil Fitri dua kali dalam setahun kali dengan raya Aidil Adha Nah, maka yuqaddamu at-takbiru fi tilka surah. Dalam surah ni, dalam gambaran ni, maka didahulukan takbir daripada salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam intaha wa huwa kalamun nafis qallama ma tajiduhu fi kitabin ini kalam yang nafis yang sepatutnya diambil perhatian dan diberikan uh, uh orang panggil apa perhatian besar oleh para penuntut ilmu dalam melihat uh, perbandingan dengan pekal tersebut Aha? jadi bukanlah maksud al-imam suyuti al-imam nawawi rahimahullah qiraatul quran afdal mutlaqan. Nah dibandingkan dengan zikrullah. Ya, karena ada waktu dalam solat contohnya ketika takbir ketika rukuk dan sujud ada wiridnya. Dan tidak di, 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 dituntut pada ketika itu kita membaca Quran. Sama. Ya, Sami Allahu liman hamidah rabbana walakal hamd hamdan tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil amma bainahuma in syi'ta. Uh, perkataan tadi lebih afdal disebutkan daripada qiraatul quran ha? subhan rabbiyal azim subhan rabbiyal aala ketika solat dalam dalam apa ni dalam rukuk dan sujud itu lebih aula dan lebih afdal daripada qiraatul quran tamam baik Moga kita dapat jelas dengan bab yang kedua tadi al babus salis fi ikrami ahli al quran wal nahyi an adahum pada bab memuliakan ahli al quran dan larangan من يكتي أهل القرآن قال الله تعالى قال المصنف رحمه الله تعالى قال الله تعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وقال الله تعالى ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وقال الله تعالى وقف جناحك لمن اتبعك من المؤمنين وقال الله تعالى والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احْتَمَلُوهُ بهتانا فقد احتملوا بهتان بهتانا واثما مبينا. Dan semua ayat ni diceritakan tentang kedudukan orang-orang yang mentakzimkan hurmatillah, ya'zim syiarallah, na waqfi janaha kalmanittaba'aka minal mu'minin. Na wal ladina yu'zuna al mu'minin wal mu'minat. Ini adalah ayat-ayat um, yang menunjukkan untuk kita merendahkan diri kita, mentakzimkan syiar Allah Taala. Kalaulah disebutkan secara umum kepada tidak boleh kita menyakiti mukminin dan mukminat. Bagaimana dengan mukmin yang khusus iaitu mereka ahlul Quran? Ahlullah Mereka adalah kekasih-kekasih Allah Ta'ala Yang Allah Ta'ala memilih mereka untuk menjadi Penanggung-penanggung Al-Quranul Karim ha. Jadi kena hati-hati Kita sepatutnya kena gembira Sepatutnya rumah kita di kampung kita tiba-tiba ada pondok Di kampung kita tiba-tiba ada uh, Seorang guru main buka tahfiz di situ Tempat untuk uh, diajarkan Al-Quran Patut kita kena gembira. nah. Ha? Kecuali lah tanah tu ambil tanah kita. Ambil paksa pula tu. Itu lain lah. Ni tak. Kalau tanah tu tanah yang memang dah gazet dengan baik elok. Diberikan kepada pihak tahfiz ataupun pihak pondok untuk buat. Jadi zawiyah ni. Walaupun zawiyah ni pondok. Tapi ramai juga duk main duk abang tahfiz. Nah, ha. Ni kami bagi sumbangan kat tahfiz ustaz ni. Saya bukan buka tahfiz. Ni pondok. Nabi tak, mereka sebut tahfiz lagi. Tak apalah ada lah di sini santri-santri dah Hafiz ada Hafiz ada seorang kan ha, nama Hafiz yang Hafiz Quran termasuk Hafiz lah Hafiz pun Hafiz Quran juga kan ada lebih kurang berapa? 10 orang 7 orang oh, tambah 3 orang 10 orang yang Hafizul Quran yang di, di di pondok saya ni tapi apa ni uh, ya, core yang paling utama di sini adalah pengajian kitab lah pengajian kitab tapi saya ada pesan agar mereka tidak tinggal Al-Quranul Karim dan jangan sampai lupa. Haram kalau mereka lupakan Al-Quran. Maksudnya kena ulang juga setiap hari dan ada kelas Quran bersama dengan guru mereka Fadil Ustaz Zaki. Tamam. Ini semua ayat-ayat yang menunjukkan kepada apa? Kepada memuliakan, menta'azimkan syiar Allah Ta'ala. Dan ini menunjukkan kepada dalil taqwal qulub. Ayat yang pertama. Surah Al-Hajj. Ayat 34. Ayat 32. Nadzalika wa may yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Maksud yang menta'zimkan hurumatillah. Nah. Apa dia? Ini termasuk ahlul Quran. Jadi difaham di sini daripada bab yang diletakkan oleh Al Imam nawawi dengan ayat Quran yang disebutkan ini sebagai tafsir kepada ayat ini. ini maksudnya ahlul Quran larangan me me menyakiti mereka dan termasuk ahli al-Quran adalah yang memahami al-Quranul Al Karim ini para ulama lebih aula. Ya. Wa fil bab al-hadis, wa fil bab hadis Abu Mas'udi al-Ansari wa hadis Ibn Abbas al-Mutaqaddimani. Fi al-bab al-thani dan dalam bab ini hadis yang diriwayatkan oleh al Imam Abu Mas'ud Al-Ansari dan hadis Sayyidina Ibn Abbas yang telah dahulu disebut pada bab yang kedua pun termasuk dalam fadlu ahli al-Quran. Nah, kelebihan ahli al-Quran atau ikram ahli al-Quran daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa, wa an Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu qala Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nama? No, Nama? No, Daripada Sayyidina Abi Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu kata beliau Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda inna min ihlalillahi ta'ala inna min ijlalillah minta maaf inna min ijlalillahi ta'ala ikrama dhisyaibatil muslimi di antara tanda seorang tadi mengagungkan Allah ni tanda mengagungkan Allah kalau betul kamu mengagungkan Allah kalau betul kamu kasih dengan Allah ta'ala kalau betul kamu ta'zimkan Allah Subhanahu wa taala sebagai tuhan antara tandanya apa dia ikram di syaibatil muslim memuliakan orang-orang yang tua di kalangan muslim muliakan mereka lagi apa dia wa hamilil qur'ani ghairi ghali fihi walal jafi anhu hamili ataf kepada zi syaibatil muslim ai ikram hamilil qur'ani ghairil ghali fihi wal jafi anhu yaitu memuliakan penghafal al-quran ghaira ghali fihi apa makna ghairul ghali fihi dimaksudkan dengan ghairu ghali fihi maksudnya yang tidak berlebihan di dalam membahaskan tentang uh, ilal ataupun gawamit perkara-perkara yang dalam yang dibincangkan dalam Al-Quran Al-Karim Hmm. Tamam. Wal jafi anhu. Wal jafi anhu maksudnya apa dia? Iaitu dengan makna tidak uh, um, al-jafa dengan maksud tidak beramal dengan Al-Quranul Karim. Al jafi anhu maksudnya tidak beramal dengan Quran. Nah. Ha? Kalau dalam bahasa ulama sebut iqra'ul Quran wala tajuffu anhu. Tajuffu makna ta'ahaduhu wala tab'a wala tab'adu antilawati. Nah, jangan kamu jauh daripada membaca Quran. Maksudnya jangan diselang masa yang panjang untuk kamu tidak baca Quran. Tak kena taahat. Kena ada waktunya. Kamu kena letakkan jadual bagi kamu sendiri. itu kewajipan bagi hamil Quran. Jadi hamil Quran yang patut dimuliakan apa dia? Gairil ghali fihi. Maksudnya yang, yang tidak uh, berlebihan tashaddud. Nah, beramal dengan Quran dengan cara yang tidak betul. Ghali maksudnya dengan makna Uh, membahaskan al-Quran bukan dengan maksud yang sepatutnya nah, sampai jadi musyabih sampai jadi apa ni mujassim nah, kemudian uh, hafal Quran kemudian menganggap semua orang uh, rendah daripada diri dia ni ghaali nah, kemudian menganggap muslimin ni semua kafir saya hafal Quran dalam Quran sebut begini dia salah faham nah, dituduh orang Islam dengan kufur dituduh orang Islam dengan murtad dituduh orang Islam dengan syirik dan sebagainya Ini yang berlaku Nah, kepada sebahagian orang. Moga Allah Ta'ala lindung kita daripada akhlak tersebut. Ya. Waljafi anhu maksudnya dia tidak sampai tidak mengha menghafal tapi tidak mengamalkan Quran. Itu fi anhu. Ada, yang dimuliakan adalah apa yang beramal dengan Quran. Ya. yang membawa nur Al-Quranul Karim. Yang ketiga apa dia yang dimuliakan wa ikrama dzil sultanil muqsit. Kenapa dalam hadis ni diasingkan ikram disebutkan dua nah ha? kerana memuliakan sultan muqsid ini adalah perlu tambih yang kedua perlu peringatan yang kedua ha? kerana kebesaran kedudukan sultanil muqsid iaitu raja ataupun pemerintah yang adil dimuliakan jangan diabaikan soalnya ini adalah satu jumlah yang baru nah ha? untuk kita mentakzimkan Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan cara kita memuliakan zillullah fil ard. nah, ini kata sultanil muqsid, sultanil adil, raja yang adil, pemerintah yang adil, nah yang meletakkan suatu pada tempatnya, melayan rakyat ni dengan sebaiknya kerana mereka adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pemerintah yang mengambil berat tentang umat dan rakyat ini dah kerana berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dengan niat berkhidmat kepada Sayyidina Rasul nah maka mereka perlu dimuliakan dan diletakkan dengan sebutan yang seolah berasingan dengan ikram seolah ikram yang tadi dengan ikram yang kedua ni kena asing maksudnya kamu ikram yakni pun ya, ditambihkan dengan ikram tersebut diberikan perhatian dengan ikram yang kedua tamam jadi ada tiga kelompok yang sepatutnya dimuliakan dan termasuk dalam kelompok ni siapa dia hamilil quran hmm. rawahu abu daud wa huwa hadisun hasan wa an aisyah radhiyallahu taala anha qalat daripada sayyidatina aisyah radhiyallahu taala anha kata beliau amarna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yunzila an-nasa manazilahum an nunzila an-nas manazilahum hmm nah iaitu kita meletakkan manusia ni pada kedudukannya nah, nah sebab tu kata nabi sallallahu alaihi wasallam laisa minna man lam yarham wa yuakhir kabirana nah kabir kabir kata rasulullah nah, besarkan yang dahulukan yang besar jadi jangan kita lupakan dengan akhlak tersebut nah. Nah, mana yang perlu dibesarkan besarkan jangan diajar tidak ada adab kepada anak-anak muda dan sebagainya kepada kelompok yang sepatutnya dimuliakan oleh Allah taala Nah, di antara tanda ijlal kepada Allah taala pada ikrama zhi muslim yani orang, -orang tua yang berjang, yang ber, apa ni yang beruban uban di sini dengan makna ghalib bagi orang tua maksudnya uban biasanya adakah mesti orang yang beruban saja kita kena muliakan yang tak beruban kita tak muliakan tak bukan tu makna dia ikram zhi muslim ni ghalib bagi si tua orang yang tua pada umurnya ni beruban pada janggut dia uban pada rambutnya ya jadi dimaksudkan situ zi syaibatil muslim tadi dengan makna dengan makna orang yang tua. Ha, nah, janganlah bukan dengan makna orang muda yang dah beruban. Tok lagi dia muda-muda lagi pibuh rambut putih yang orang kata beruban dah. Dan nah, ni pun termasuk ikram zi syaibatil muslim. Lah tu bukan makna dia. Zi syaibatil muslim dengan makna ghalibnya kepada orang tua. Ha. Jadi an nunzila nas manazilahum. Ni diarahkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pada kita untuk meletakkan manusia pada kedudukannya. Rawahu Abu Dawud fi sunanih wal bazzar fi musnadih. Ya. Qala al-hakim Abu Abdullah fi ulumil hadith huwa hadithun sahih. Ya. Hadithun sahih. Tama. Sebab tu orang yang menghafal Quran, disebut tadi apa dia? Hamilil Quran ghairil ghali fihi wal jafi anhu. Tadi kita sebut. Jafi anhu maksudnya tidak ta'ahud dengan Al-Quran. Jadi dia lupa Al-Quran. Kalau dia lupa Al-Quran, apa hukum lupa Al-Quran? Nah, ya? Apa hukum dia lupa dengan Al-Quran? Ha, ini dibincang oleh para ulama tentang hukum orang yang lupa Al-Quran. Hati-hati. Nah, ya? Kata Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari taahudul al Qur'ana. Ya? Nah, Fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Hmm. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Imam Muslim, ta'ahadul Quran. Ta'ahadu maknanya apa dia? Kita kena ambil uhdah oh, kita dengan Quran. Maksudnya jangan ditinggalkan Quran. Setiap hari kena baca Al-Quran. Sahabat saya di Mesir setiap hari satu uh, kurang lima juzuk dia akan hafal. Selepas subuh, sebelum pergi kerja dia kata, bancuh kopi. Sambil-sambil duk bancuh kopi tu, lima juzuk dia akan ulang dengan ingatan dengan baru pergi aja. setiap hari maknanya enam hari dia akan khatam tiga puluh juzuk tadi dengan hafalan memang kuat betul ingatannya ha? memang kuat semua ta'ahadul Quran dia kata Quran memang kena macam tu kenapa? kata Nabi SAW kata apa? fawalladhi nafsu muhammadin biyadih demi Allah yang jiwa Nabi Muhammad ini berada pada kekuasaannya Allah lahuwa asyaddu tafallutan minal ibili fi'unqulia Nah, Quran lebih cepat untuk dia nak lari daripada unta yang diikat. Nah, dengan talinya. Jadi dia boleh lari, dia boleh liar. Boleh lari bila-bila masa. Boleh hilang. Nah. Dan daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Innama mathalu sahibil Qur'ani ka mathali iblil muqalah." Nah, orang yang hafal Quran ni adalah seperti orang yang mempunyai unta yang terikat. In ahada alaiha Kalau selalu pergi tengok, insyaAllah dia akan jaga. Unta tadi tak akan hilang. Wa in atlaqaha zahabat. Tapi kalau dia biak, hilang. Unta tadi. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Nah, dan dalam Quran, ha, disebutkan dalam dalam uh, kitab disebut, Ma min ahadin ta'allama al-Quran. Summa illa bi zambin Tidaklah seorang yang menghafal Quran Kemudian dia lupa melainkan dengan dosa yang dia lakukan Kenapa kita lupa Quran? Karena kita buat dosa Nah, Karena itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُسِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٌ Nah jadi nisyanul quran min a'zamil masaib. Ya, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Wa ya Maksudnya mana-mana yang terkena dengan musibah kepada kamu adalah dengan apa yang kamu lakukan. Dan apa a'zam masaid? Nisyanul Quran. Melupakan Quran adalah a'zamul masaid. Batu jangan lupa ni hafizul Quran. Ni santri yang hafal Quran. Anak-anak matis ni, yang sedang menghafal Quran. Jaga-jaga dengan dengan perkara ini. Dengan main-main. كتا الإمام السيوطي رهي... الإمام النووي رحمه الله بعد ما سأله بكيت من حث على تعهد القرآن وتلاوته والحذر من تعريضه للنسيان قال القاضي كتقاضي حسين رضي الله تعالى عنه هو معنى صاحب القرآن أي الذي ألفه والمؤلفة مصاحبة صاحب القرآن لم نبدأ ما سون يا ألفوا القرآن Al-Quran maksudnya yang dekat hatinya dengan Quran yang tidak tinggal Quran sentiasa bersama dengan Quran diulang selalu Quranul Karim. Jangan lupa. Nah. Ha? Akuqulu dan disebut oleh Sheikh Muhammad uh, Hajar rahimahullah taala saya tak sempat jumpa Sidi Muhammad Hajar. Tahun 2007 saya ke Mekah sampai di Madinah Al Munawwarah antara perkara pertama yang saya lakukan selepas melawat seni Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah mencari Sidi Muhammad Hajar. Karena saya sangat ta'alluq hati dengan kitab Fathul Alam dan juga Jawahir Lu'lu'iyah Ya, karangan a uh, imam Jurdani dan bila saya tengok Sheikh Muhammad Hajar ada tahqiq dan juga dia taklik kitab Fathul Alam nah ya, yang dikarang oleh Syeikh Muhammad Jurdani radhiyallahu anhu. Masa saya pergi ke Madinah, tahu kata dia duduk di Madinah, dia orang Dimash, orang Syria tapi uh, nazil di uh, Madinah Al-Munawwarah dia tunggu dia, dia, dia apa ni tinggal di Madinah Al Munawarah sampai di sana saya pergi cari dia cari tu pakai teka ya dan orang-orang soleh ni tengok muka hak cerah-cerah nak bercahaya muka duduk dekat rawdah tu saya pergi tanya dekat dia ada seorang tuan saya bertanya lepas subuh saya pergi tanya Takrifuna sidi syekh Muhammad Hajar dia tahu kot tufi ya? nah, telah meninggal dunia lebih kurang beberapa bulan yang lepas dia kata sebelum kamu sampai tanya baru meninggal saja. Allah. Atu antara kawan yang sangat rugi yang tak sempat saya temu dengan dia. Masa tu baru pergi ke Mesir 3 tahun. Yang baru 3 tahun saya di Mesir. 2007. Saya pergi 2004. Ha, kemudian apa ni nak pergi ke Madinah tu ya, bukan ada duit. Kan. Ya. Mak pun masuk duit masa tu sebulan 300 saja. Sebulan 300 tu habis beli kitab. Ya. Berhutang lagi apa semua. Tapi sungguh kata masyayikh, insya-Allah orang yang beli kitab ni dia tidak akan rugi. Dan tak akan miskin orang yang beli kitab. Ini minal mujarrabat dan laqad jarrabtu. Nah. Saya telah tajribahkan dengan perkara tersebut. Insya-Allah tak akan miskin orang yang beli kitab. Nah. nah. Dan dia ada orang yang gila kitab ni. Lagi ada kitab, lagi dia beli kitab. Lagi kitab lagi, lagi dia nak beli lagi. Rumah ni sampai tak tahu nak tak ke mana dah. tengoklah rumah ni di Zawiyah ni. Dan bilik pun tak ada apa, pun tak ada. Nah, kitab ni tak nak tinduk, tak ke mana jangan tidur atas kitab ya? Nah. <laughs> saya dah buat kitab menjadi, jadi lantai pula jadi bantai Ah, lagi masalah tapi orang panggil apa tak sempat lah saya bertemu dengan Sidi Muhammad Hajar tapi uh, takluk dengan hati dengan Sidi Muhammad Hajar ni kuat ngomong Allah Ta'ala berkati beliau rahmati beliau dan berikan kebaikan kepada beliau ni kitab tibian yang saya baca ni pun taklik daripada beliau Fathul Alam taklik daripada beliau juga dan juga banyak kitab-kitab yang ditaklif oleh beliau kitab-kitab yang bermanfaat. Antaranya kitab Fatwa Imam Nawawi rahimahullah pun beliau taklif juga. Antara taklif yang bermanfaat. Ha? ha, jadi apa kata beliau? Yang bagi liman qussa bi hadhihi ni'matil 'azimah. Sepatutnya bagi orang yang diberi nikmat dengan menghafal Al-Quran. Ha? Wa akrama bi hadhihi al-karamatil jasimah. Dimuliakan dengan kemuliaan yang agung ini. Ha? Karamatil jasimah. Bukan senang. Allah yazhad fil iksari minat tilawah Jangan kurang daripada memanyakan baca Al-Quran Jangan kurang ha? Wa ta'ahudahu hasbal imkan Dan taklah dia kena selalu bersama dengan Quran sekadar yang dia mampu Kaitabqa hadihi al-atiyyata Tabqa hadihi al-atiyyatu Mahfuzatan fi sadril qari Sehinggalah bacaan hafalan yang tadi akan melekat dalam jiwanya yang minihaha wa darajatin nubuwah baina jambaihi wa huwa la yang kerana dia telah diberikan nikmat nah apa dia nikmat apa yang dia dapat dia mendapatkan nur nubuwah di dalam dirinya dalam keadaan dia tak sedar Allah taala turunkan al-Quran kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam dan dengan nur al-Quranul Karim baginda nabi menyampaikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada satu maqalah disebut dalam satu ucapan dia kata kita ni umat yang mulia dengan Al-Quran. Kalau tidak ada Quran, kita tidak ada mulia apa-apa. Baginda Nabi menjadi Sayyidul Anbiya. Kenapa? Kerana turunnya Quran kepada beliau. Ayat tadi salah. Nah, salah dengan total. Kenapa? Kerana Nabi Sayyidul Anbiya walau tidak turun Quran sekalipun. Faham? Ya, tetap Nabi Sayyidul Anbiya. Nah, kalau tak turun Quran sekalipun, tetap Nabi Sayyidul Anbiya. Adakah Nabi jadi Sayyidul Anbiya disebabkan kerana Quran turun kepada Nabi? Ada kalam laisa min talazum. Bagaimana talazum tadi? Siapa yang buat talazum tu? Ha? orang yang tidak mengenal kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangan duk ulang dengan duk duk, duk sebar ucapan tadi. Ada orang duk sebar ucapan tu. Dia kata Sayyidina Jibril menjadi Sayyidul Malaikah na Raisul Malaikah Kenapa? Kerana mulianya dengan Al-Quranul Karim. Apa itu? Sebelum tu Zabur turun. Siapa yang buat turun? siapa yang jadi perantara dia? Injil siapa yang buat turun perantara dia? Malaikat Mikail? Ke malaikat Jibril juga? Ha? Itu kadang, kadang ada orang dia nak sebut ayat. Nah, tapi dia tak kenai kedudukan siapa yang dia sebut. Jadi masalah dengan ucapan tadi sehingga dia melazimkan perkara yang tidak lazim. Nah, ini adalah salah satu daripada mughalatah Nah, pemikiran yang berlaku kepada sebahagian orang, nah, ya, dia menganggap nabi sebagai manusia biasa ha nabi Bashar uh, ziana Allah macam tu jadi dimuliakan nabi kerana Quran mai kepada nabi kan tu nabi mulia kalau tak turun Quran nabi macam kita biasa <laughs> syekh ajib orang yang sebut macam ni ni orang yang tidak mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hati-hati bila bercakap tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa alaihi wasallam tamam faham santri faham ha wansad bin ubadah radhiyallahu ta'ala anhu Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa salam ma min mri'in yaqra'ul Qur'ana thumma yansahu illa laqiya Allah ajzam. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Tidak ada seorang yang menghafal Al-Quran kemudian dia lupa Al-Quran tengok di sini. Yaqra' bi makna yahfaz. Bahawa Nabi sebut man ma min man ma min mri'in ma min mri'in yaqra'ul Qur'ana thumma yansahu. Baca Al-Quran kemudian lupa. Macam mana baca lupa? nak hafal kemudian lupa yaqra bi ma'na yahfaz illa laqiya Allahu ajzam maka dia akan jumpa dengan Allah dalam keadaan juzam kena penyakit sopak nah ha? kena penyakit sopak juzam ni maksud dia bukan sopak kusta juzam ni kusta iaitu dengan makna Maqtu'ul liyat minal juzam minal jazmi wa huwa alqat' mana daging dia akan diluruh orang yang hafal Quran lupa jumpa Allah Taala nanti kusta. Tak ada tangan kudung habis. Luruh daging daging. Nah. Batu kata Imam Ibnul Al-Arabi Al-Maliki kata beliau maknahu annahu yalqa Allah Taala qali al-yadain min al-khair. Atau qali ladai yadain min al-khair. Maksud dia akan bertemu dengan Allah kosong tangannya daripada kebaikan, tak ada apa. Nah, maka tangan dia seolah-olah tidak ada pada ketika sebut seperti orang yang terkena penyakit kusta. Na'udzubillahi minzalik. Tamam? Moga-moga Allah lindung kita daripada perkara tersebut yang menghafal Quran kena bersungguh-sungguh dengan hafalannya dan kena ta'ahud dengan Al-Quran jangan sampai terlupa dengan apa yang telah kita hafalkan. Sayyidina Ali Imam Abdul Wahab Syahrani radhiyallahu taala anhu satu hari bersama dengan para murid beliau sedang minum dan makan di di, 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 di zawiyah beliau yang ketika sedang makan bekas yang mereka minum tadi Setelah diminum air dalam bekas macam buyung Apa ni? Apa ni? Buyung lah oh, orang panggil Ha? Labu sayung tu ha? Minum dalam bekas yang buat daripada Daripada tanah liat tu Bekas minum-minum-minum selesai Bekas tu bercakap ha? Dan semua ahli dalam Anak-anak murid Sidi Abdul Hab Syahra Dengar Bekas tadi berkata Cakap apa? Setelah aku disentuh Diisi dia dalam badanku ni Dengan kebaikan Air maka aku dan disentuh oleh orang-orang yang mulia para fuqara ni ini wali-wali sufi ni saya tidak akan benarkan diri saya lagi disentuh atau dimasukkan ke dalamnya sesuatu yang hina dan kotor Pum pecah kerana adat Arab kadang bekah tu juga dia gunakan untuk kencing dalam tu tapi dia tak guna lah kalau dah kencing dalam bekah tadi mereka tak akan guna lah untuk minum Jadi tak bawah bawah katik untuk kalau tak keluar kencing malam di di tandah zaman dulu tandah jenis luak daripada rumah maka dia akan kencing dalam dalam apa ni labu tu labu sayung tu dan kemudian dia tak guna dah untuk minumlah. hanya guna untuk tempat buang air saja. jadi bila dengar kalam tadi Sayyidina Abdul Hab Syarani tanya kepada para murid beliau apa yang kamu dengar maka anak-anak murid kata kami dengar dia cakap setelah kami disentuh macam dia sebut tadi lah dengar dengan zahir tu Kata si Abdul Hab Syarani, saya memahami kalamnya dengan sebaliknya daripada apa yang dia cakap. Apa dia? Setelah diriku diusi dengan kalamullah, nur, na, an-nubuah di dalam hatinya, para sufi dan para awliya ni, maka aku tidak akan benarkan lagi dimasuki dengan perkara yang tidak baik. Kalau masuk dengan yang tak baik, pecahlah hati itu semua. Faham? Ada orang yang dah hafal Quran, hafal hadis, hafal kalam-kalam yang mulia, matan-matan dan sebagainya, tiba-tiba masuk benda yang tak baik dalam jiwanya, maka dia akan menghancurkan jiwa dia. Hati-hati. An-Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Tak balik semula kepada matan. Pada matan kitab tibian. an Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yajma'u baina rajulaini min qatla uhudin. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan di antara dua orang prajurit perang dalam perang Uhud yang wafat Kemudian baginda Nabi bersabda, Ayuhuma aktharu aqdan di quran Siapa yang paling banyak menghafal Al-Quran? Nah, fa'in ushira il, fa in ushira ila ahadihima qaddama kufil lahdi. Ketika ditunjukkan dengan salah seorang ini yang lebih banyak hafal Al-Quran daripada yang seorang lagi, maka didahulukan itu di dalam lahat untuk dimasukkan. Hatta ketika dimasukkan dalam kubur pun didahulukan ahlul Allah, ahlul Quran ini. Tamam? Rawahul Bukhari. Walaupun sama martabat pada syahid dedo syahid dalam perang Uhud ni kemuliaan yang tinggi di sisi Allah Taala tapi didahulukan juga dengan ahlul Quran pada kedudukan tersebut wa an abi hurairah radhiyallahu anhu 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah 'azza wa jalla qala man aza li waliyan faqad aazantuhu bil harbi sesungguhnya Allah Taala bersab berfirman dalam hadis qudsi sesiapa yang menyakiti waliku ya maka aku izinkan berperang dengannya siapa termasuk wali Allah Taala tadi wa ini umum maksudnya golongan mukminin umumnya sebagian ulama mensyarahkan begitu walian ni ada wali khas dan ada wali am wali am adalah golongan mukminin muslimin adalah waliun am nah auliyaun uh, yang am yang dijadikan oleh Allah taala sebagai wali-walinya manakala auliyaul khas siapa dia para wali yang khusus dan nah, antara mereka adalah para hufadil Quran nah huffazil Quran wasabata fi sahihain anhu sallallahu alaihi wasallam waktu kena hati-hati bila ada pondok ada tahfiz di tempat kita sepatutnya kita gembira anak turunnya rahmat Allah taala di tempat tersebut tu so, kita kena buat baik dengan mereka ya? ha, baik dengan mereka apa ni jamuan makan apa-apa tu jangan lupa dengan para pen, apa ni para penuntut ilmu ya bukan makan sajalah apa-apa saja kebaikan Uh, sumbangan dan sebagainya itu bagi dulu kepada para penonton ilmu tersebut ya. Dan kemudian uh, Kena gembira dengan Keberadaan tempat yang mulia tadi di tempat Ataupun di kawasan tempat Kerana ini seolah-olah rahmat yang Allah Ta'ala bagi Untuk kita buat baik di tempat tersebut Untuk kita beramal dengan Berakhlak dengan Ahlullah Ahlul Quran patutnya begitu Ini tidak Datang pondok di tempat tersebut main buka tafsir di tempat tadi kata, Oh dia paling panah ni dia tak hidup ha, Dia nak cari pasal Dia nak kena buat benda yang dengki dengan tempat tadi Wajah nak lepak Wajah nak buat benda tak elok Tapi kita pun kena jaga juga lah Kita pun kena jaga lah ha, Kena jaga hak jiran juga Kerana kita berjiran Di mana kita berharap Moga orang-orang lain Beradab dan berakhlak dengan kita Begitu juga lah kita pun kena beradab dan berakhlak Dengan jiran-jiran kita Jaga hak jiran kita Ha, jangan kita apa ni melakukan perkara yang menyakiti mereka. Ha? kena minta izin. kena orang panggil apa jaga hak mereka daripada contohnya waktu malam dan sebagainya. tidak buat perkara-perkara yang menyebabkan terganggu ketenteraman mereka. Moga-moga ha? itu semua akan menjadi sebab kepada kebaikan dan juga sampai nur al-Quran dan cahaya ilmu tadi kepada seluruh penduduk yang berada di tempat tersebut amin rabbal alamin. Ha? وثبت في الصحيحين عنه صلى الله عليه وسلم انه قال من صلى الصبح فهو في ذمه الله تعالى فلا يطلبن فلا يطلبنكم الله بشيء من ذمته ناه نعم. بده حديثه تمام نعم. siapa yang menunaikan salat subuh فهو في ذمه الله تعالى تمام

Dan dan kita ada. Ha. Entah kita apa? Sama orang, no? Saya tak kali ni kan? Hmm. Kalau lah apa ni para ulama ini bukan wali-walinya Allah Taala, maka tidak adalah bagi Allah para wali. Kalau ulama bukan wali, siapa lagi wali? Jadi masukkan ulama di sini apa dia? Qurra'il Quran. Nah, Qurra'il Quranul Karim. -Qur bukan hafizul Quran saja yang tak tahu hukum hakam ni tak ada. itu para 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 penuntut ilmu yang hafal Quran, ibu ayah yang hantar anak-anak hafal Quran, jangan cukup dengan itu saja. Setelah anak-anak tadi dihafalkan Quran pada umur yang muda, biasanya begitu susunan para ulama dulu. Sayyidina Abi Dardak radhiyallahu taala anhu adalah pemegang kepada majlis Quran di apa ni, Kufah pada satu ketika dulu. Nah, ya? pendidik kepada anak-anak uh, di Kufah satu ketika dulu dia buat majlis Quranul Karim Sayyidina Abi Dardak radhiyallahu anhu. Ya? Dan di, di, dia duduk di kerusi Dan para murid duduk dikeliling dia Dan baca seperti Suara lebah Dan ajaibnya Kata ulama' Dia boleh mendengar setiap bacaan tadi Dan boleh betulkan balik bacaan setiap murid tadi Walaupun surahnya berbeza-beza Ini ada sistem bacaan yang macam tu Tok guru duduk Anak murid baca surah masing-masing Dalam masa yang sama Dan dia boleh tegok ni salah Yang ni betul Yang ni dia sambung balik tempat mana yang dia tak betul Dia boleh sambung dalam masa yang sama ini salah satu teknik bacaan dulu ada di Mesir tapi tidak lagi dilaksanakan sekarang. Tapi di sebagian tempat katanya di Mauritania dan sebagainya masih lagi berlaku macam tu. Ha? Sistem yang sedemikian. Sama. Qala al-Imamul Hafiz. Jadi ibu ayah yang dah anak-anak dihantar ke tempat sebut sejak pada kecil hafal Quran, kemudian selepas tu hantar mengaji tempat pengajian yang untuk menjadikan mereka sebagai orang yang memahami ilmu-ilmu Al-Quran. Hantar ke pondok hantar ke tempat untuk memahami memahamkan mereka dengan dengan apa ni apa yang ada dalam al-Quranul Al Karim. Nah, mengaji nahwu, mengaji sarf, mengaji mantik, mengaji usul fiqh, mengaji fikih. Nah, mengaji apa ni hadis dan ilmu-ilmu yang lain adab dan sebagainya. Nanti moga memang akan menjadi ahli al-Quran yang dengan makna yang sepatutnya. Qala al-Imamul Hafiz wa Abdul Qasim Abdul Qasim ibn uh, Ibnu rahimahullahu taala اعلم يا أخي وفقنا الله وإياك لمرضاته وجعلنا ممن يخشاه ويتقيه حق تقاته أن لهوم العلماء مسمومة كتهويله كت إمام الحافظ أبو القاسم ابن عساكر كتهويله bahwa dagingnya para ulama itu أدلة beracun وعادة الله في حتك أستاري منتقصيهم معلومة له معلوم Bagaimana Allah Taala membalas kepada orang-orang yang mempermainkan para ulama. Hati-hati. Wa anna man atlaqa lisanat atlaqa lisanahu fil ulama bi-s-salbi bi-salab ibtalahu Allah Taala qabla mautih bi mautil qalb. Nah, siapa yang muda, apa ni melancarkan lidahnya menghina dan mencela para ulama maka Allah akan membalakkannya dengan dimatikan hatinya sebelum dia mati hati mati lebih berat daripada matinya jasad. Karena bila matinya hati, tidak ada faedah yang akan masuk ke dalam hatinya. Moga-moga Allah Ta'ala jaga kita daripada perkara tersebut. Dijaga jiwa dan peribadi kita daripada sering berpandang atau memandang buruk kepada para ulama. Nah, lebih lagi suka mempermainkan para ulama, para solihin. Nah, dan menganggap amalan-amalan para solihin dan sebagainya adalah amalan-amalan yang tercela, canggah dengan syarak dan sebagainya. Sedang kita ni jahil tidak tahu apa-apa tapi kita pandai nak mengkomplain dan juga nak kata macam-macam hati-hati kerana mati hati lebih buruk daripada mati jiwa. ya dan antara tanda mati hati adalah sering berteman dengan ahli bidah ah. nah yang sering membidaahkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syirikkan umat Nabi Muhammad kelompok yang berteman dengan kelompok sebegini mereka akan mati hatinya nah moga-moga Allah lindung kita daripada berteman dengan kelompok ahli bidah ah dan juga kelompok yang kurang zikirnya kurang wiridnya, kurang selawatnya tetapi sering dalam hati dan juga mulut mereka mencela, memaki hamun, memandang buruk kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya kepada ulama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falyahzhal ladzina yuqalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum <tip> 'adzabun <tip> alim. Nah, semoga Allah taala lindungkan kita daripada perkara-perkara ini dan semoga Allah taala temukan kita pada minggu hadapan untuk kita sambung pada al-babur rabi' fi adabil muallim fi adabi muallimil qur'ani wa muta'allimi adab-adab pengajar al-quran dan juga yang mempelajari al-quranul karim jazakumullah khairul jaza wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh